Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kai di sini. Hari ini kita nak review MPR Pro Webase 3815mm tapi telah diubah suai kepada 4600mm. Body car carrier full slided down type. Let's go. Alright, customer ni request untuk jap saya nak tak tolong sikit. Bang, boleh tolong rakam saya tak? Lepas tu nanti follow saya. Boleh? Okay. Okay. Customer ni request untuk buat body car carrier full slided down type dengan platform panjang 21.8 kaki, lebar 7.11 kaki. Pada bahagian depan, front board, seperti yang kita boleh lihat, body ni datang dengan dua beacon light dan dua working light. Pada bahagian left hand side, bahagian bawah, terdapat manual operated untuk turunkan platform. Dan untuk bahagian right hand side pula, seperti yang kita lihat, pada bahagian bawah terdapat customer ni request untuk tambah toolbox dan baby tire set. Dan baby tire set ni kita simpan dalam toolbox lah. Dan untuk bahagian belakang ada rear ramp. Alright, customer ni dia request untuk pakai winch 11,000 pound. Winch ni dia punya wire ketebalan 9mm dan panjang dia 26 meter. Dan winch ni dia dah datang sekali dengan wire, besi dan hook lah. Dan pada bahagian platform, customer request untuk buat steel chain platform dengan lantai checker plate 3mm dengan tire stopper. Alright, customer tambah juga wireless remote untuk kawal platform. Dan saya akan tunjuklah macam mana untuk gunakan benda ni. Tapi disebabkan lori ni lori baru, saya tak boleh nak buat video full sebab jalan dia jalan kasar lah, sebab kita risau lori ni calar. Okay, tanpa membuang masa, let's go. Sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana untuk kita turunkan platform. Alright, pertama sekali bang, sekejap saya ambil sekejap. Alright, jangan lari eh. Okay. Okay, pertama sekali kita tekan clutch dulu. Lepas tu kita masukkan PTO sambil tekan clutch. Lepas tu kita lepaskan clutch. Okay, pada bahagian depan ada 3 button. Satu untuk beacon light, satu untuk working light, dan satu lagi untuk kita aktifkan wireless remote. Okey, jom bang. Okey, pertama sekali kita akan pulaskan butang merah ni dulu. Lepas tu kita akan tekan butang start. Dan untuk butang atas sekali warna hitam untuk kita naikkan platform. Kita akan tekan butang hitam ni sehingga platform berhenti naik. Dan untuk turunkan platform, kita akan tekan butang putih pada bahagian tengah. Dan untuk simpan balik platform, kita akan tekan butang hitam pada bahagian tengah. Dan untuk kita turunkan balik platform, kita akan tekan butang putih bahagian atas sekali. Untuk butang bahagian bawah warna putih untuk kita keluarkan wire. Butang warna merah pula bahagian bawah untuk kita tarik wire. Itu sahaja daripada saya, Kai Zuzu. Sila like, komen dan share untuk review lori yang seterusnya. Dan selamat menunaikan ibadah puasa. Assalamualaikum.